Lebih 500 penjawat awam di Labuan menghadiri Majlis Taklimat Pelaksanaan Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 1 2016 Rasionalisasi Skim Perkhidmatan bagi Perkhidmatan Awam Persekutuan di bawah Sistem Saraan Malaysia yang membabitkan penambahbaikan 252 skim perkhidmatan berkuat kuasa mulai 1 Julai depan. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal berkata, selaras dengan pelaksanaan rasionalisasi skim tersebut, seluruh penjawat awam perlu tingkatkan kecekapan dan kualiti perkhidmatan dengan penuh integriti dan accountability. Rasionalisasi itu juga menuntut perkhidmatan awam beralih daripada budaya lapuk dalam sistem pengurusan semasa kepada pemikiran lebih produktif. Pelaksanaan penambahbaikan itu mengambil kira peruntukan sedia ada yang turut merangkumi penetapan gaji permulaan terendah RM1,200 dan pemberian faedah satu kenaikan gaji tahunan. Justru, beliau mengajak penjawat awam agar merancang perbelanjaan dengan bijak dan mengurus kewangan masing-masing dengan baik. Rasionalisasi penambahbaikan itu melibatkan skim perkhidmatan grade 17 kepada 19 manakala grade 27 ditukar ke 29. Mahasiswa Universiti Malaysia Sabah Kampus Antarabangsa Labuan, UMSKAL, diseru meningkatkan pengetahuan dan kemahiran khususnya dalam bidang keusahawanan. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi, Datu Mary Yap Kain Ching berkata, mahasiswa yang seimbang dan holistik daripada pelbagai aspek dapat meluaskan kebolehpasaran dalam dunia pekerjaan selepas tamat pengajian. Dalam keadaan sekarang, memiliki pendidikan tinggi semata-mata tidak menjamin peluang pekerjaan. Beliau berkata demikian pada majlis ramah mesra bersama mahasiswa UMSKAL di Labuan. Subungan itu, katanya, pihak universiti perlu memberi perhatian sepenuhnya untuk melahirkan graduan holistik dan seimbang, iaitu berilmu dan berakhlak, serta mempunyai keupayaan menyumbang kepada negara dan dunia. Pada masa sama, Datu Mary Yap turut menasihati mahasiswa supaya fokus dalam pengajian dan tidak mudah terpengaruh anasir luar yang boleh mengganggu tumpuan selain ideologi yang merosakkan pemikiran. Program English Language Day, EL Day, diperkenalkan Jabatan Pendidikan Labuan sebagai salah satu usaha meningkatkan penggunaan dan penguasaan bahasa Inggeris dalam kalangan warganya. Ini kerana penggunaan bahasa Inggeris sebagai bahasa pengantar diharap mampu melatih warga pendidik menjadi lebih berani bertutur dalam bahasa itu. Program EL Day dilaksana sejajar falsafah pendidikan kebangsaan untuk meningkatkan kemahiran dwi bahasa. Ianya dilaksanakan setiap hari Selasa untuk pertuturan harian secara tidak formal bagi melatih semua warga Jabatan Pendidikan Labuan agar menjadi lebih berani dan tidak malu bertutur dalam bahasa kedua itu. Pelancaran English Language Day pada hari ini ada satu hari yang tepatlah, di mana pihak Jabatan Pendidikan menggalakkan semua staf di jabatan ini bercakap bahasa Inggeris pada setiap hari Selasa. Program ini memang sangat-sangat baguslah, kerana ia boleh menimbulkan keyakinan diri kepada semua warga di Jabatan Pendidikan Labuan. Sementara itu, Pengarah Jabatan Pendidikan Labuan, Raisin Saidin berkata, Labuan diharap mampu menjadi penyumbang prestasi cemerlang di peringkat nasional pada masa akan datang. Harapan ini juga akan dapat direalisasikan dengan melonjakkan prestasi keputusan setiap peperiksaan, iaitu UPSR, PT3, SPM dan STPM. Justru, katanya, pendidik perlu mengamalkan prinsip 5M, iaitu menggegar, menggempur, menggilap, mencemerlang dan menambah baik. Dengan itu sekian paparan N5 dari Labuan.